Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda sedang cari satu wireless gaming mouse budget terbaik, saya nak racun anda untuk beli wireless gaming mouse terbaru dari Keychron, iaitu Keychron M3 Mini Wireless Gaming Mouse. Mouse ni kan, dia bukan sahaja tri-mode connection, tapi spesifikasi yang dia offer kepada kita, sensor yang dia guna seriously mantap gila. Nanti saya tunjuk satu persatu apa yang best tentang Keychron M3 Mini Wireless Gaming Mouse ni. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okey, macam biasa packaging untuk produk-produk Keychron ni, kotak dia warna hitam dan gambar produk dia tu dari line yang berwarna silver macam yang anda dapat tengok ni lah. So, ada produk dia dekat tengah, lepas tu ada dia punya model M3 Mini Wireless Mouse dekat sini. Sales point dia ada dekat bahagian kanan, but kita akan go through satu persatu bila saya tunjuk actual produk dia macam mana. First kali, apa yang kita akan dapat ialah dia punya user manual, kemudian dia bagi kepada kita dua jenis receiver. Satu receiver dalam bentuk USB-C dan satu lagi receiver dalam bentuk USB-A. Jadi kalau anda nak connect dekat anda punya laptop baru yang pakai banyak USB-C punya port tu, tak ada masalah. Dan dia bagi kepada kita satu Ultra Flex Paracord cable. Ini bab kabel ni kan, bila kita bercakap tentang gaming mouse, kabel ni sangat penting. Selain dari kabel jenis ringan, susah untuk berbelit ni, yang paling penting sebenarnya dia tak drag pergerakan kita. Bila kita gerak ke kanan, dia tak adalah tarik kita ke kiri atau sekat pergerakan kita supaya tak smooth lah. Jadi ini adalah satu pilihan yang bijak Keychron buat untuk user dia guna. Seterusnya, of course, dia punya main product. First kali, jom kita tengok design dululah. Jadi ini adalah sebuah ambidextrous gaming mouse. Design untuk belah kanan dan juga belah kiri dia tu sama, kecuali belah kiri ni ada extra button. Kemudian kalau kita tengok di bahagian tepi, dia ada corak-corak yang mana ini membantu kita dalam grip mouse ni. Kita takkan senang terlucut sebab dia akan berlaku geseran antara permukaan mouse dengan kita punya jari. Memang nice gila. Pegang dia okey sangat-sangat lah. Lepas tu mouse ni sangat ringan, 57 gram sahaja. Jom kita timbang dia punya berat tu. Okey, letak dekat sini. Okey, berat dia yang saya dapat ialah 57.1 gram. Kemudian kalau kita ukur dia punya size, okey, panjang dia dalam, saya boleh kata lebih kurang dalam 12 cm. Lebar di bahagian tengah dia lebih kurang dalam 5.5 cm. Tinggi puncak dia lebih kurang dalam 3.2 cm. Anda boleh tengok detail dimension dia dekat link yang saya letak dalam ruangan description box below. Tentang dia punya build quality pula kan. Okey, build quality dia pakai, first kali material yang dia guna pakai ABS plastik. Di bahagian atas ni okey, quality dia bila kita tekan tak ada masalah. Tapi di bahagian bawah bila kita tekan, anda boleh nampak ada gelendung lah, akan berlaku gelendung. Dia akan tolak ke dalam macam tu. But kalau kita gerakkan dia laju-laju, memang tak ada apa-apa komponen yang bergerak di dalam dia. Ini yang saya suka tentang mouse ni. Ringan, lepas tu boleh dikatakan solid bila kita pegang dari atas. Yelah, mouse ni takkan kita nak tekan dia dari bawah kan. So bila kita tekan dia dari tepi pun dia solid, and dia punya material tu ABS plastik, sedap untuk kita pegang. Tentang dia punya button pula. Alright, dia ada 5 customizable button. Ada 2 main button, which is dia punya main button ni seperti yang anda dapat tengok, dia menggunakan panel yang berasingan, tak bertangkup dekat tengah. So possibility untuk kita tersalah tekan tu tak ada lah. Dan ada satu scroll button, dia pakai getah yang sedap juga untuk kita pegang. Tekstur dia sama dengan tekstur di bahagian tepi ni. Ada 2 side button di bahagian kiri. So kita boleh customize 5 button dekat mouse ni. Actually 5 tambah 2 sebab scroll atas, scroll bawah, tekan pun boleh. So lebih kurang dalam 7 lah. Nanti kita customize guna dia punya software. Manakala di bahagian bawah
dia pula ada DPI button. Dia boleh simpan 5 DPI dalam satu masa. Dia ada onboard memory. Kemudian ada switch untuk kita tukar dia punya connection, sama ada kita nak guna wayar, kita nak guna Bluetooth ataupun kita nak guna wireless 2.4 GHz. Ada satu lagi report rate ataupun polling rate punya button. So kita boleh pilih lah, kita nak, kalau nak jimat bateri, polling rate ni kita pilih yang paling rendah. Mungkin ada latency, mungkin ada delay. Latency dia mungkin tinggi, mungkin ada delay, but bateri dia akan jadi lagi lama. Tapi kalau anda gamers, of course anda kena ambil polling rate yang paling tinggi. Untuk makluman anda, Keychron M3 Mini ni dia sebenarnya ada dua version. Yang masuk Malaysia satu sahaja. Satu version lagi adalah M3 Mini 4K yang mana polling rate dia boleh cecah 4000 kHz. So memang tak ada delay langsung lah. Latency tu kita boleh kata sangat-sangat minima. Untuk manusia tengok, saya rasa macam mustahil lah. Alright, dari segi gliding pula, di bahagian bawah ni dia pakai mousefit jenis Teflon. Jadi make sure sebelum anda, selepas anda beli mouse ni, anda cabut dulu pelindung kepada dia punya mousefit ni. Nanti dia punya pergerakan tak smooth lah. Teflon dan juga PTFE ni boleh kata antara material yang paling yang the best untuk mana-mana mouse. Pergerakan dia sangat smooth. Ditambah dengan berat dia tadi 57 gram. So kalau anda guna di atas, kita kata di atas hard surface macam ni, memang tak ada isu drag langsung lah. Anda boleh nampak pergerakan dia sangat-sangat smooth. Apa-apa pun, untuk jaga permukaan Teflon ataupun dia punya mousefit ni, saya suggest anda untuk guna mouse ni di atas mousepad. Tak kisahlah mousepad jenis hard surface ke, cloth surface ke, yang penting benda yang dibuat khas untuk lapik mouse ni supaya tahan lama. Alright, dari segi balance, bila kita letak di atas ni, lepas tu kita tekan di bahagian tengah, kita tekan di bahagian depan, kanan, kiri, saya tak rasa yang ada anything yang imbalance. Everything memang dibuat dengan sangat bagus dekat Keychron M3 Mini ni. Memang best. Memang best. Oh ya, dia punya main switch dia pakai Huano punya switches. Kalau kita tengok untuk buat masa ni 2023, the best switch untuk mouse actually Kyle GM8.0. Dia pakai Huano, but it's still okay sebab dia punya ketahanan tu kita boleh tekan sampai 80 juta kali klik. Ini klik test untuk Keychron M3 Mini. Main switch dulu. Scroll. Side. Feeling tekan button-button yang ada dekat mouse ni bagi saya sedap lah. Dia punya main switch tu clicky sikit berbanding dengan kebanyakan gaming mouse. Bunyi dia agak kuat. Tapi dia punya side button ni sedap, lembut. Bunyi dia pun okey, boleh diterima lah. Sekarang saya akan turn on dulu mouse ni. Saya akan tunjuk kepada anda dia punya software yang mana anda boleh download dekat website Keychron. Alright guys, ini software dia, Keychron M3 Mini. Software dia sangat simple, straightforward. Kalau nak kata ada elemen gaming, bagi saya tak ada lah. Dia sangat-sangat formal. First kali bila kita connect, dia akan tunjuk kepada kita jenis connection yang kita sedang guna. Macam sekarang, saya sedang guna USB mode dengan dia sedang charging lah. Dan dekat belah kiri ada beberapa tab. Ini adalah dia punya home. Lepas tu ada dia punya mouse custom, dia punya button customization. Dekat sini lah kita boleh baiki function-function button yang ada dekat mouse ni. Anda boleh set je apa-apa yang anda nak. Ada 7 button yang kita boleh customize. Seterusnya dia punya DPI setting dan juga report rate. Okey, macam saya bagi tahu di awal video tadi, dekat bahagian bawah mouse ni, bila dia ada 2 button, satu DPI button dan satu lagi report rate button. So mouse ni dia boleh ingat 5 DPI dalam satu masa dan 3 polling rate. Anda boleh set up guna dia punya software ni. Bila kita tekan DPI button, di atas dia sebenarnya ada LED yang akan bertukar. Warna putih ada, hijau, biru dan orange dan juga merah. So kalau kita tengok dekat software dia ni, ada warna-warna yang saya sebut tadi. Bila kita tekan warna putih, DPI akan bertukar kepada 400, hijau 800, biru 2500 dan seterusnya. So ini antara kelebihan lah. Kalau anda suka tukar-tukar DPI, ini adalah satu kelebihan. Cuma saya tak berapa suka mouse yang DPI dia berada dekat bawah. Susah untuk kita tukar. Bila kita main game, ada sesetengah game memerlukan
memerlukan kita untuk tukar DPI dalam kita kata keadaan yang serta-merta bila ada dekat bahagian bawah mouse, ini isu dia. Seterusnya tentang dia punya sensor. Dia pakai Pixar 3395. Boleh dikatakan top 3 gaming mouse sensor untuk 2023. Paling latest tak silap saya ada 3590 ke, but 3395 ni boleh kata yang paling best dia punya tracking sedap, lepas tu dia punya power consumption rendah. That's why sangat sesuai untuk sebuah wireless gaming mouse. Polling rate dia pun sama tinggi, iaitu untuk dia punya sensor tadi, max DPI yang kita boleh set ialah 26,000. Kalau saya buat 26,000 ni guys, dekat screen 4K yang saya guna sekarang ni, okay, kejap saya tukar. Anda boleh nampak saya tak dapat nak control pun disebabkan dia punya pergerakan cursor tu akan jadi laju gila. Okey, saya tukar balik. Macam mana nak tukar ni? Saya cuba gerakkan. Kita pergi ke 2500. Okey, jap. 2500. Alright, ini adalah DPI yang paling saya suka. Lepas tu polling rate dia 1000Hz. Jadi so far 1000Hz memang dah okey sangat-sangat lah. Latency sangat rendah. So saya tak perasan kalau ada sebarang delay. Jadi dari segi bateri, last sekali dari segi bateri untuk M3 mini ni dia boleh tahan sampai 160 jam macam tu. Kalau sehari anda guna 10 jam, anda guna lama, anda boleh guna hampir 2 minggu macam tu. Anda boleh kira sendirilah. Memang bateri untuk mouse ni tahan lama disebabkan dia tak ada LED, dia tak ada RGB. Dari segi secara keseluruhan, kalau nak kata dari segi design tu, mungkin dia kalau anda nakkan satu mouse yang striking, yang ada nampak elemen gaming bagai, mungkin mouse ni kalah sebab dia lebih kepada minimalistik, tapi dia offer kepada kita satu bentuk yang ergonomik, sedap untuk kita pegang dengan berat dia, pemilihan material, lepas tu dia jenis ambidextrous sesuai dengan hampir seluruh saiz tapak tangan termasuk saya sendirilah. Lepas tu sensor yang dia guna memang cream of the cream, Pixar 3395, flawless, tracking sedap, lepas tu power consumption rendah, that's why bateri dia tahan lama. Anda boleh guna dia secara wire dengan ultra flex paracord cable yang mana dia tak drag sangat. Anda boleh nampak, okey, pergerakan dia tak fight sangat dengan saya punya pergerakan berbanding dengan kabel getah biasa ataupun kabel lain yang lebih keras. Dan dia pakai Huano switches, boleh tahan sampai 80 juta kali klik. Mousepad dia mousecade dia ataupun dia punya mouse feet dia ni dia pakai Teflon. So boleh kata secara menyeluruh saya boleh bagi 9/10 lah. Saya boleh bagi 9/10. Sensor dia best, gliding dia best, bateri tahan lama, and yang paling penting harga dia bawah RM200 Malaysia, iaitu RM189 Malaysia. Dia datang dengan dua pilihan warna putih dan juga warna hitam. Kalau anda berminat untuk beli, sila beli dari link yang saya letak dekat bawah. Sedikit saya akan dapat komisen. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.